Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum jami'an? Ana Muallimah Asniza. Wa ana Muallimah Hidayah. Wa ana Muallim Syarifuddin. Ahlan wa sahlan ila SKTTV. Tayyib, al-yawm sanadrus 'anil mawdu'. Hayya nata'arraf. Mari berkenalan. Hayya nabda'. Jom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Ahlan wa sahlan. Ahlan bik. Kaifa haluka? Ana bikhair, alhamdulillah. Masmuka? Ismi Syarifuddin. Man anta? Ana telmidh. Hai, syukran. Afwan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabah al-khair. Sabah al-nur. Ahlan wa sahlan. Ahlan biki. Kaifa haluki? Ana bikhair, alhamdulillah. Masmuki? Ismi Nur Hidayah. Man anti? Ana tilmidhatun. Baik. Syukran. Afwan. Baik, hadza faqat minna. Lajnatil lughatil arabiyyah bil madrasatil ibtidaiyah Tambun Tulang. La tansa al-i'jab wal ta'alliq wal ishtirak. Baik. Ma'assalamah. Ma'assalamah. Wa ila liqa.